Lebih 20,000 penduduk kampung Teluk Gong menggesa pihak berwajib menaik taraf jalan utama di kawasan itu yang didakwa sudah meragut 20 nyawa terutama penunggang motosikal sejak 5 tahun lalu. Keresahan itu susulan jumlah kenderaan berat semakin banyak menggunakan laluan sama yang turut mengorbankan Nurul Jannatun Ashifah Muhammad Jamatir 9 tahun kemarin. Pengerusi Majlis Pengurusan Komuniti Kampung Teluk Gong, Rosli Ismail berkata, keadaan jalan sepanjang 7 km itu masih sama sejak sekian lama sedangkan jumlah kenderaan berat kian meningkat. Terdahulu, beliau bersama 100 penduduk menyerahkan memorandum bantahan kepada Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Pelabuhan Klang, Azmi Zam Zaman Huri berdekatan lokasi kemenangan menimpa mangsa. Kemarin, murid perempuan itu maut akibat digilis rela manakala adiknya Alif Zafran, 7 tahun dan pengasuh wanita berusia 54 tahun cedera dalam tragedi kira-kira pukul 11.30 pagi ketika dalam perjalanan pulang selepas selesai sesi persekolahan di Sekolah Rendah Agama SRA Teluk Gong. Okey, kami harap dengan memorandum bantahan ini yang akan saya serahkan kepada wakil rakyat N46 iaitu Tuan Azmi Zam juga ahli majlis Majlis Perbandaran Klang. Kami harap pihak-pihak berwajib dapat menunaikan tuntutan penduduk-penduduk kampung Teluk Gong. Setuju! Yang sekian lama sudah dibelendungi oleh masalah ini. Hari-hari kami menghadapi sesak dengan kenderaan yang berat-berat. Kalau saya nak tambah, saya boleh tambah. Mungkin pihak berkuasa boleh memikirkan tidak ada lagi syarikat-syarikat kenderaan berat yang akan membuka depo di kawasan Teluk Gong. Cukup.